Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to Ustaz and all my fellow friends. So today our group will present Maxim 16, 17, 18, 19 and 20. So before that, I will introduce myself. My name is Muhammad Yusuf Uddin and I will be presenting Maxim 16. Okay, so this is Maxim 16, which is that which is easy cannot be waived due to that which is difficult. Okay, I know you guys cannot understand yet, but I will explain it later so you guys can understand. Okay, this is the explanation of the maxim. So literally, use mean ease or simplicity, us mean difficulty and hardship, maysur means ease or that which is easy, maksur difficulty or that which is difficult. Okay. So I will read it and I will explain it in bahasa so you can understand it. Anything commanded by the Shari'ah which cannot be performed completely should not be entirely ignored. Okay. This mean like Bahasa Melayu. Okay. Anything commanded by the Shari'ah. Okay. Contoh semua benda yang dalam Shari'ah, kalau kita tak boleh buat, kita tak boleh buat sepenuhnya, tapi kita tak boleh biar kita tak boleh ignore. Contohnya macam contoh solat kan. Contoh korang tak boleh solat, tapi tak boleh ignore benda tu. Kena buat juga, ada cara lain. Macam contoh, kalau tak berdiri, solat duduk. Okay, macam tu. Okay, next. If a person is unable to discharge a certain part of obligation but is able to perform the other part of it. Okay, contoh kalau kita tak boleh buat satu part ni dalam Islam, tapi kita boleh buat part yang lain, so kita kena buat part yang lain tu. Kita kena buat apa yang kita mampu. Okay. He is not liable for what is beyond his ability, but that does not absolve him from doing what is within his ability. Okay, contoh kalau kita, kalau benda yang kita tak mampu, kita tak payah buat. So kita buat benda yang kita mampu je. Dalam within, kita punya ability. Okay, next. Okay, this is the ability or inability of a mukallaf to perform the commandment of the lawmaker. Okay, for the first one, full ability to perform the commandment in the prescribed manner. Next, lack both the physical ability and the external means to perform the commandment in the prescribed manner. For the third one, physically able to perform the act but lack the necessary means. The last one, lack the physical ability to perform the act in the prescribed manner but has access to external means to perform it or its substitute. Okay, masuk dekat sini kan, kemampuan seseorang tu lah. Contoh, ada orang tu dia mampu, dia ada full ability. Okay, untuk perform suatu benda, satu amalan tu. Contoh macam solat. Orang tu dia mampu tunaikan solat and dia tahu macam mana nak tata cara nak solat tu, macam cara bacaan, semua tu lah. Next, lack both the physical ability and the external means. Okay, to perform. Maksud dia kat sini, ada orang tu, dia tak mampu sebab dia tak tahu. Physical ability tak ada. Physical ability untuk solat. Lepas tu, dia tak tahu bacaan dalam solat. Macam tu lah. Dia tak ada kemampuan tu. Dua-dua dia tak mampu. Dia tak ada ability physical dengan secara dalaman. Okay, next. Physically able to perform the act but lack the necessary means. Okay. Ada orang tu, dia tahu solat. Dia tahu cara nak solat semua. Nak takbir semua dia tahu. Tapi, yang bagian dalam dia, dia tak tahu. Contoh cara bacaan. Dia tak tahu apa cara bacaan. Rakaat pertama. Ataupun tengah awal tu nak baca apa. Dia tak tahu. Okay. Yang keempat. Lack the physical ability to perform the act in the prescribed manner but has access to external means to perform it or substitute. Okay. Ada orang tu, dia tak tahu. Contoh dia tak tahu cara nak solat. Dia tak tahu tapi dia tahu cara bacaan dan solat. Dia tahu baca Al-Fatihah. Dia tahu baca surah. Tapi dia tak tahu macam mana nak tunaikan solat sebab tak ada orang ajar dia. Okay, macam tu. Okay, this is the authority of the maxim. So, for the first one, Allah does not burden any soul with more than it can bear. Each gains whatever good it has done and suffer its bad. Okay, macam kita nak relate kan dengan maxim ni. Kata, Allah cakap, Allah does not burden any soul. Okay, maksudnya, kat sini kan maxim ni cakap pasal buat apa yang kita mampu kan. So, Allah mencakap dalam Quran, Allah does not burden any soul with more than it can bear. Okay, kalau kita tak mampu, kita buat apa yang kita mampu.
Sebab Allah dia tahu bila dia bagi kita beban tu, dia tahu sebab kita mampu. Okay, yang kedua, so keep your duty to Allah as much as you can. So kita kena buat apa yang Allah suruh, semua apa yang Allah suruh, lagi kita mampu. Okay, yang ketiga, when I command you to do anything, do whatever you are able to of it. Okay, tu bila Allah suruh kita buat satu benda, so kita kena buat lah kalau kita mampu. Kalau kita tak mampu, tak payah buat. Okay, we move to application of the maxim in fiqh. Okay, for the first one, a person who has only enough clothes to cover part of his aurah, private part, must cover what he is capable of covering. Okay, contoh macam ni kan, maksud dia. Contoh dia ada kain, tapi kain tu sikit je, tak cukup untuk cover semua aurat dia. Tapi dia boleh guna dia punya clothes tu, kain tu, cover apa yang dia mampu. Contoh macam private part kan, cover lah, guna letak kain kat situ kan, biar tak nampak apa yang kita mampu. Okay, yang kedua, a person has part of his hand or foot amputated and the one has heal. When he has to perform ablution, he is obligated to wash the remaining parts of his hands and feet. Okay, maksud dia kat sini. Contoh macam tangan dia luka. And luka tu dah kering and dah sembuh. Okay. Tapi mungkin ada rasa sakit-sakit lagi kan. So, masa dia ambil uduk, dia kena basuh bahagian yang the remaining part. Contoh bahagian yang tak luka tu lah. Bahagian yang di sekeliling tu, bahagian yang tak kena luka tu, dia kena basuh. Masa dia ambil uduk. Okay. Okay, this is the application of the maxim in Islamic finance. So for the first one, a debtor is unable to pay the monthly installment payment of 1,000 does not absolve him of the duty to pay the 500 that is within his ability. Debtor ni, dia ada hutang kan, debtor kan berhutang kan. Ada hutang, contoh dia punya installment tu 1,000. So dia tak mampu nak bayar 1,000 tu. Dia mampu 500 je. Jadi dia kena bayar 500 tu. Dia bayar apa yang dia mampu. So yang kedua, a person realize that part of his income has come from prohibited source. However, he cannot determine the exact amount of the tainted income. In this case, he can come up with the estimate of the amount he must purify. Okay, maksud dekat sini, ada seorang tu, dia ada pendapatan. Lepas tu dia baru sedar yang sebahagian daripada pendapatan dia tu datang daripada sumber yang aktiviti yang haram, yang tak halal. So dia tak tahu nak determine sebab dah bercampur kan. Dia tak tahu macam mana nak, macam mana nak tahu kan, semua dah bercampur, halal haram dia tak tahu mana satu. So dalam kes ni dia boleh anggarkan, benda yang haram tu, lepas tu dia purify, dia bersihkan, dia sucikan harta dia. Mungkin dia cara dia bayar zakat, boleh sucikan harta, dia bagi sedekah ke apa, macam tu lah. Okay, that's all for me. Thank you.